menjatuhkan kerajaan kerja bodoh sang kemaruk kuasa. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Mafakat membawa berkat. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Berbagai peribahasa yang digunakan bagi menggambarkan betapa pentingnya perpaduan dan keharmonian bagi menjamin kehidupan yang sejahtera tanpa mengira warna kulit, bangsa, budaya, agama dan kepelbagaian etnik. Namun, masih ramai yang mengambil mudah kepentingan perpaduan negara. Setakat ini, hampir tidak ada konten komprehensif yang dipaparkan mengenai perkara ini untuk negara kita yang berdaulat yang bernama Malaysia. Kita memerlukan perpaduan nasional atas pelbagai alasan yang penting dan serius. Jom China berhasrat untuk menghuraikan alasan-alasan tersebut dengan lantang dan jelas. Terutamanya kepada golongan-golongan pelampau dan fanatik dan kepada mereka yang mewujudkan perpecahan, kebencian atau perselisihan dengan menggunakan perkauman dan agama dengan secara tidak jujur bagi mengambing hitamkan orang lain atau mempermain-mainkan ancaman-ancaman yang tidak wujud untuk menimbulkan ketakutan yang tidak logik dan ketidakjaminan komuniti etnik mereka. Dengan berbuat demikian, pemimpin-pemimpin taksub tersebut sebenarnya menjejaskan kepentingan komuniti mereka sendiri. Tahukah kita, sebarang perselisihan etnik akan menjejaskan keupayaan negara secara kolektif untuk berkembang dan hidup makmur serta mempertahankan diri. Merujuk kembali kepada sejarah negara kita Malaysia, kita tidak sepatutnya lupa bahawa nenek moyang kita telah mencapai kemerdekaan pada tahun 1957 tanpa sebarang pertumpahan darah. Apa sebabnya? Ia disebabkan oleh kematangan mereka untuk bersatu dalam perundingan dengan kerajaan British ketika itu. Dengan semangat perpaduan yang sama, Tanah Melayu pada tahun 1963 juga turut mengalu-alukan kemasukan Sarawak, Sabah ke dalam Persekutuan Malaysia. Perpaduan negara adalah amat penting untuk keselamatan negara kita. Negara yang benar-benar bersatu, yang tidak berpecah belah, lebih mampu mempertahankan dan melindungi dirinya daripada sebarang ancaman luar. Ini adalah kesimpulan artikel yang bertajuk Keselamatan Negara dan Perpaduan Negara, Kes untuk Perkhidmatan Wajib yang diterbitkan pada tahun 2013 oleh Badan Pemikir Amerika Syarikat Terkemuka, Council on Foreign Relations atau CFR. Bulat air kerana pembetung bulat manusia kerana mafakat. Sebagai sebuah negara yang agak kecil, rapuh dan mudah terjejas dengan hanya 32 juta rakyatnya yang telah banyak kehabisan sumber-sumber asli. Kita perlu lebih mengharapkan kepada sumber manusia iaitu rakyat untuk lebih bersatu dan bersepadu agar kita lebih cekap dan produktif yang kemudiannya akan membolehkan ekonomi kita bertahan dan berkembang dengan lebih baik dalam dunia yang sangat kompetitif dan global ini. Kini di sebalik usaha perpaduan kecoh umpama tong kosong yang berdegar kedengaran ada usaha untuk menjatuhkan kerajaan pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Namun kelab rakan media siasa madani atau karisma percaya bahawa gerakan jahat yang disusun ini sebenarnya hanya cita-cita palsu semata-mata. Karisma berpendapat usaha tersebut menemui jalan buntu kerana tiada pihak waras yang berani untuk melanggar titah agung yang tidak mahu sejarah tiga Perdana Menteri dalam sepenggal berulang. Polemik merampas Putrajaya ini juga telah mengundang titah sultan johor yang mahukan kestabilan politik dan kemakmuran negara menjadi keutamaan pihak yang terdesak kemar kuasa cuba bermain nombor untuk mendorong sokongan tambahan mencukupkan jumlah hakikatnya jumlah mereka tidak pernah cukup apabila pembentukan kerajaan pasca pilihan raya umum ke-15 PRU15 harus melibatkan blok parti politik ekoran akta anti lompat parti Tegas Edi yang merupakan pengerusi karisma seperti di petik Malaysia kini. Segala bentuk cubaan untuk meruntuhkan kerajaan perpaduan secara tidak demokratik haruslah dikekang dengan ketegasan undang-undang malah boleh diibaratkan derhaka kepada titah agung. Cubaan-cubaan yang akhirnya temui kegagalan ini juga secara tidak langsung akan memberi impak negatif terhadap kestabilan ekonomi yang ketika ini sedang dipulihkan secara bersungguh-sungguh oleh Kabinet Kerajaan Perpaduan. Justru rakyat kini mendesak semua pihak hentikan segera kegilaan dan kerja bodoh merebut kuasa. PRU 15 telah pun berlalu. Tunggulah hingga ianya dibubar dalam 5 tahun lagi. Itupun kalau kalian faham apa maksud demokrasi. Yang sudah tua bangka mungkin akan masuk kubur tidak lama lagi dan tidak akan berkesempatan dengan PRU ke-16. Jadi gunakanlah masa untuk bertaubat dan sujud di tikar sejadah, bukannya masih bercita-cita macam orang yang tidak mahu mati. Kini masa untuk buat kerja demi tanah air. Semua pihak harus main peranan sewajarnya dalam usaha membawa kegemilangan Malaysia Madani bukan untuk orang lain. Sebaliknya untuk kita semua, anak-anak, cucu dan generasi akan datang. Jangan zalimi mereka dengan jasa bodoh yang akan tersurat menjadi sejarah yang akan dikenang, disebut dan dimaki hamun anak cucu kita. Hati gajah sama dilapah, hati kuman sama dicecah. Noktah.